Come on. You like sign? You tell me, sakit. Lulus? Sakit. Sebelah sini. Semalam saya. Semalam, kak. Ah, macam. Sini lah. Sini ya? Sini, sakit. Dekat sini? Sini. Oh, bukan sini. Ini. Pusing macam ni? Sebelah sini. Lulus? Kanau kenyo. Tunggu pun. Hujan. Relax lah. Wah, pop. Ini tahan mana? Tahan sekiranya. Ini tahan mana? Tengah ini banyak. Tahan. Wah, tengah pinjol. Lagi sekiranya. Nah, siap. Siap. Sekarang boleh naik. Dulu. Pusing. Jangan nangis ya. Yeah.